Assalamualaikum, apa khabar semua? Saya Naro daripada channel Aku Beli Barang Online. Hari ini saya nak tunjuk sebuah digital caliper yang saya beli daripada Mr. DIY. Okey, tuan-tuan boleh dapatkan caliper ni secara online daripada web Mr. DIY ataupun pergi ke kedai fizikal dia. Okey, kita unboxing dulu lah. Okey, saya perhatilah dengan kotak dia. Memang nampak tegap, nampak solid lah kotak dia. Okey, di dalamnya ada manual dan juga caliper digitalnya sendiri. Selain daripada manual ni, kita ada ada alat dia sendiri, iaitu digital caliper. Dia perbuat daripada stainless steel lah. Memang agak berat sikit daripada yang manual sebelum ni saya beli. Okey, ini kotak dia. Cuba tuan-tuan lihat kualiti dia. Siap ada apa yang panggil dia nak bagi jangan bergoyang kita punya caliper dalam tu. Tu macam tiang tu, dua tu. Okey, kita buka plastik yang ada caliper tu sendiri. Okey. Caliper pun dia bagi dengan sekali dengan spare battery. Seperti biasa ada silika ni. Ni spare battery dia. Dalam caliper tu dah siap ada bateri ya. Okey, kita tengok caliper. Semasa saya beli ni, saya beli dekat kedai fizikal dia. Tapi saya check dulu lah kualiti masa dekat kedai dia. Saya buka kotak, saya tengok okey dan untuk saya beli. Okey, kita lihat dia punya ukuran semua. Tulis dengan terang, jelas. Yang ni dia boleh buat kiraan dalam milimeter dan inci. Atas ni tempat kunci dia untuk petak atau longgarkan pergerakan tu. Yang ini adalah roda. Saya panggil roda sebab kita tolak tu senang daripada yang manual. Kena manual tak ada. Yang saya sebelum ni saya beli manual tapi tak ada roda tu. Yang ni ada. Okey. Sekarang saya test pada kepingan fiber ni. Kepingan fiber ni 4 mm keluar daripada kilang dia bagi tahu memang 4 mm. So kita ukur ialah 4.14 mm. Oh, 4.3. Jadi tak tahu siapa yang betul lah. Tapi saya rasa caliper ni lebih betul. Sama dengan kayu ni, saya ukur 19.63 mm. Jadi saya nak bahagi dua kan kayu ni pun senang lah selepas ni. Keseluruhan bodi dia, yang pembarisnya semua daripada stainless steel kecuali yang hitam tu, plastik. Ini ukuran untuk ukuran dalam. Okey, memang saya rasa tepat lah. Ukuran dalam kita boleh ukur. Ada button on off untuk yang merah tu, dan yang kuning untuk kita kosongkan balik ukuran tu nanti. Kunci dia bagus lah. Okey, belakang ada measurement lain yang saya pun tak tahu nak guna measurement ni, tapi mungkin berguna satu masa nanti. Keseluruhan saya rasa solid lah saya pegang ni. Yang ni tempat bateri, yang ni leceh sikit sebab kadang-kadang tangan kita terkena kawasan tu, terbuka lah, tak sengaja tertekan dan terbuka penutup bateri tu. Selain daripada tu, saya rasa sangat baik lah. Kita tengok bila kotak dia kunci, dia tutup balik, yang tu dia tekan, dan bila goyang memang tak terlampau goyang lah di dalam tu. Memang solid lah dia pegang. Okay. Sekarang saya nak bahagi dua kan kayu ni. Saya gunakan mata caliper tu untuk tandakan tengah-tengah kayu. Ia berguna lah untuk kita bahagi dua kayu. Okay. Bila dah bahagi dua ni senang saya nak tahu kat mana tengah-tengah kayu tu. Ni saya tekan tak terlalu kuat lah. Memang tekan untuk calarkan je. Tapi memang nampak lah garisan tu. Lepas tu saya ikut dengan pensel untuk bagi nampak, betul-betul nampak garisan tu. Um,
Selain pada tu, saya rasa perbandingan yang manual ini lebih senang lah nak guna. Kita nampak ukuran tu pada digital, ni roda bawah tu. Yang belakang ni hati-hati sikit sebab stainless steel ni dia terkeluar, tapi taklah tajam. Okey, ukuran dia 6 inci untuk untuk kata paling panjang, 15 cm untuk paling panjang. Okey. Harga saya beli, saya rasa RM36. Jadi kalau beli online pun RM36. Jadi nama lain. Semasa saya pergi kedai tu, saya check dia punya kualiti mata ni lah. Itu yang paling penting. Baiklah, sekian terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.